Okay, so hari ni saya bawa Yamaha FX saya ni untuk test ride selepas saya pasang DB killer pada muffler ni. Okay, so DB killer kedudukannya dekat sini lah, di antara main pipe ni, exhaust pipe dan juga muffler ni. So saya pasang kat sini. Okay, so saya nak explain actually after saya test ride motor ni, actually saya dapat rasa ada tiga benda yang perubahan yang saya dapat rasa selepas saya pasang DB killer tu. Of course, number one, dia punya sound seperti yang video saya yang sebelum ni, you all boleh check dekat link kat atas tu. So dia punya sound memang agak slow. By ride yang kita dengar, by kita punya ear pun memang dia punya sound dah reduce. Kita akan rasa dia punya slow tu compare dengan before kita pakai DB killer. Dan dari segi data pun bila kita check dengan application daripada Google Apps tu, so dia punya reading di antara 85 ke 88 decibel macam tu lah. By right, dia dah menepati piawaian penguatkuasaan lah, di mana dia nak semua motor dia punya bunyi tu di bawah 99 decibel. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, of course, ni saya cerita teori saya cerita teori. Bila kita pasang DB killer tu, of course, dekat sini dalam main pipe ni, daripada manifold collector kat bawah ni dan juga main pipe ni, dia akan menyebabkan penambahan back pressure. Okey, back pressure di mana dia exhaust yang dirilis daripada proses pembakaran combustion chamber ni, dia tak riliskan secara terus daripada muffler ni, di mana dia akan ada sedikit sekatan di DB killer tu. So DB killer tu kita dapat tengok dia punya structure kan, dia macam setengah panggil macam sarang laba-labah lah. So dia akan menyekatkan sedikit aliran exhaust untuk keluar. So di situ kita bila dia akan ada sekatan dekat sini, automatic pressure di dalam main pipe ni, daripada manifold ke main pipe ni akan tinggi. So dia akan menendang sedikit ke belakang dan menyebabkan orang kata pick up pada motosikal tu akan selebih. Memang saya frankly speak, memang saya rasa dia punya pick up tu lebih compare to before saya pasang DB killer tu. Bila instead of the sound dia reduce, dan dia punya pick up pun memang kita rasa dia punya pergi tu. Tak tahu nak cakap macam mana dari segi words tu, tak tahu nak cakap, tapi by feel tu compare to before saya pakai tu memang ada sedikit pick up. Bila kita rem tu, dia smooth je naik, dia punya RPM meter smooth je naik, dan kita punya boleh rasa tujahan ke depan tu masa kita bawa motor tu. Itu yang kedua lah. Dan yang ketiga, dari segi HP. HP pun sebab benda dia agak teknikal, so saya hanya boleh bercerita melalui pengalaman saya. Dia punya rasa nak naik motor tu, nak capai dalam 100, 120, 160. Tadi saya paling laju 160 km sejam. Memang kita rasa mudah. Memang rasa sedapnya. Sedap, rasa memang smooth je. So saya rasa mungkin HP ada sedikit lah penambahan. Ini dari segi feeling bukan teori ataupun saya tak base pada data, base macam feeling. Memang ada rasa. So itu antara tiga benda yang saya boleh rasa lah selepas saya pasang DB killer untuk motosikal ni. Okay, so ya itu saja daripada saya, sekadar perkongsian. Mungkin different people different your punya feeling, tapi just info apa yang saya rasa. Alright, okay, so saya rasa setakat itu saya punya review. So time to time kalau ada apa-apa lagi feeling yang saya dapat rasakan, so saya akan explain dalam video saya, InsyaAllah. See you guys, thank you very much. Okay, bye.